Nanti saya call. Sekejap saya call nanti. Okey. Dan nanti ikut sekarang. Kita tidur ni. Okey. Saya dah start tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi seorang ini, ibu ni. Okey. So untuk hari ni, saya nak saya start present now. Seperti biasa. Okey, di ruangan chat tulis nama, nombor ID dan juga grup masing-masing lah. Biasa walaupun saya ambil attendance ni. So ada tiga tempat yang saya monitor untuk attendance lah. Okay, so nanti dekat ruangan chat tu pun tulis biasa nama, nombor ID dan juga grup masing-masing. Okay. Kemudian sekarang ni saya tunjuk dalam punya screen. Okay, kita dah ada new features dekat dalam new feature. Okay. Saya dah setting kan tadi untuk online kelas. Oh, boleh nampak tak saya punya screen kan ni? Nampak, boleh saya nampak, nampak. Okay, so dekat sini, kenapa dia tak? Dia tak give it lagi ni. Okay, tak apa 5 minit sebelum. Okay, so kalau dekat sini saya boleh tengok you punya class attendance dan juga kalau katakanlah after this, kalau saya sempat set awal, you boleh check dekat you future. Dekat sini nanti akan ada live link lah yang saya akan bagi ni. Okay, so kalau kata you dah nampak dah ada ni, boleh klik teruslah dekat live link ni. And at the same time, macam biasalah saya akan bagi dekat Google, dekat WhatsApp lah. Link yang sama dekat WhatsApp. Tapi kalau kata macam saya akan cuba setkan awal lah. Okay, kemudian dekat sini saya nanti, saya nak once you order tu, you pastikan you masuk dekat link tu. Ataupun dekat ruangan online class tu, nanti saya boleh view you all punya class attendance. Okay, walaupun dekat sini tulis kelas attendance for student only available in the system 15 minutes before and 15 minutes after the class session. Tapi so kalau saya tengok dekat sini, kalau tak ada masalah internet ni ataupun masalah dekat ni, saya boleh nampak lah. So nanti saya boleh monitor juga you all punya attendance kat sini. Okay, sepatutnya setting ni betul 2 sampai 4. Okay, so kejap lagi saya boleh nampak lah attendance ni. So dia kata 15 minutes. Okay, available in the system. Okay, so you all pastikan nanti you all click, nanti saya boleh tengok on the spot lah kat sini. Okay, yang tu for the attendance. Right, so untuk hari ni, masih lagi tak masuk lagi si Iqbal ni. So kita ada 16-17. Okay, so seorang masih lagi tak masuk. Okay, so untuk hari ni saya nak you all buka dekat new feature, pergi dekat course content. So untuk yang awal-awal ni macam saya mention, minggu pertama, kedua, ketiga, atau mungkin sampai minggu keempat, saya banyak gunakan live dulu lah. Okay. So once saya dah buat live, ni in future ni biasalah ni, bila dah petang dia tu dia akan jadi slow sangat. Okay. So tak apalah, kalau tak boleh buka pun nanti you boleh download dekat in future, dekat buat unfolded notes tu. So untuk hari ni kita akan double check against lesson 1, introduction to data source, introduction to data analytics ni, lesson 1. Okay, so saya akan gunakan online platform ni, and then at the same time nanti bila saya dah habis recording, saya akan masukkan dekat YouTube, okay, betul notes ataupun kita punya live ni, and nanti you all boleh double check balik dekat YouTube dan juga dekat YouTube ni pun sebenarnya dia ada link untuk saya tengok dia dah di daerah dah. Ada petang-petang ni. Okay, tak apalah kalau saya tak nak main dengan feature ni. Kan sekejap, kan dia kejap dia hang, kejap dia tu, kejap dia okey, kejap dia tak okey. Biasalah. Waktu-waktu macam ni, dia pick sekejap kedua ni. Okay, so nanti you boleh download dekat feature. Seperti biasa. And dapatkan nota yang ni lah. So untuk hari ni, kalau rasa macam tadi ni nampak macam ada problem, tak apa. Dengar dulu apa saya cerita. And later boleh download semula file tersebut, and hopefully by this week saya boleh share semula lah file tersebut. Saya akan masukkan ke YouTube dan link ni saya akan masukkan dekat YouTube. You all boleh nampak dekat online class tadi tu dia ada satu link nanti untuk video. Hopefully saya masuk ke situ lah sebab saya nampak ada ruang kat situ tu. Saya akan cuba dulu nanti kemudian. Okay, so sekarang ni boleh dengar tak? So far okay ya? So nak tunggu Iqbal ni, mana hilang si Iqbal ni. Dapat call dia tak ni? Ni, Syaril. Dia tak angkat. Dapat tapi tak jawab. Tak boleh hidup ni.
Hari tu dia tak maaf saya ni. Dia kata dia tidur. Okey tak apa. Nanti kan kalau boleh dia perasan lah. Cuma. Okey okey thank you. Okey terima kasih Syaril. Okey so ulang semula. Saya cuba dapatkan nota ni. So untuk hari ni saya akan buat live lah. So kita akan tengok sama. Mungkin sekejap mungkin lama tengok lah. Sebab kalau kata saya face to face ni mungkin makan masa juga ni. Kita nak tu. Tapi kalau ada macam ni online ni tak banyak nak. Nak interact dengan you all ni, susah nak interact dengan you all ni. Mungkin cepatlah sikit ni. Okay, alright. So, without further ado, sekali lagi saya takutkan dia masuk, saya tak perasan. Saya continue lah dengan ni. You future sampai sudah tak boleh masuk ni. Nanti geram juga ni kadang-kadang ni nak main. Dia tak boleh jadi. Kalau dia okay kan, kita patah balik. Okay, so kalau kata you all dah boleh masuk you future, apa-apa sahaja nota ke folder dekat dalam future tu, you all boleh download dulu lah. So kalau macam ni, saya minta jangan tunggu waktu kejadian baru nak download. Takut nanti you all okay, you future tu pula yang hang ataupun di jam, tak. Okay, alright. So untuk hari ni, so welcome to the Big Data World, ataupun kita akan Business Data Analytics. Okay, this is for lesson 1, Introduction to Data Analytics, okay. So saya rasa kalau siapa yang from my class ni, so almost 80% ni datang dekat kali ni, group N1, 5N1 yang saya kenal semua ni, Ainin, okay. Kemudian 5N1 pun semua saya pernah jumpa lah ni, saya dikulis dalam kelas 501, okay. So biasa ni saya dah mention lah dalam kelas tu, okay, pasal apa tu, the big data ni, dan ada beberapa juga yang ambil subjek ni. Okay, so soalan emas yang pertama. Okay, siapa yang from my class hari tu, adakah soalan ni telah terjawab ataupun belum? Hari tu ada 3 soalan, saya kurangkan jadi 2 lah hari ni. Okay, yang pertama, kenapa you all ambil subjek big data ni? Dulu saya tanya, kenapa ambil subjek database kan? Siapa ada jawapan? Yang kedua, nak kerja apa besok ni? Dah musim-musim KP ni. Apa kerja yang sesuai dengan you all ni, especially yang dah ambil track big data ni? Siapa dah ada jawapan? Boleh tolong maklumkan kat sini ada 2 soalan. Abang kenapa you all ambil subjek big data ni? Adakah terpengaruh dengan saya? Okay. Yang kedua, saya dah nampak tak prospek kerja ni lagi ni? Okay, siapa ada jawapan? Setakat minit yang ke berapa ni sekarang ni, pukul buku. Okay, hari ni 19 hari bulan 10, 2020, musim-musim COVID ni. Siapa ada jawapan? Nak angkat tangan tak boleh, sila jawab. Kena saya nak panggil nama ni. Panggil nama lah kot . Orang ni senyap waktu ni kan, kita ada beberapa orang macam ni. Siapa yang nak tanya? Saya tanya yang paling senang ni. Kita nampak depan muka tanya ni, Anissa. Anissa Umairah ni. Anissa duduk depan ni. Anissa ada tak? Nisa? Ini saya ada, sir. Okey. Clear tak soalan saya tadi? Clear, sir. Soalan, sir. Okey. Apa jawapannya? Tak salah betul ke salah ni, 2 soalan saya ni. Yang pertama, dah kenapa ambil big data ni? Kata pengaruh dengan saya. Yang kedua, jadi dah apa besok ni? Dalam musim-musim COVID ni, okay, agak ada ke prospek kerja ni? Okey. Jawapan saya, sebab saya ambil subjek ni, sebab sekarang ni dunia tengah memerlukan student yang ambil big data. Second, nak kerja apa? Mungkin data analis lah kot, sir. Okay. Clear, eh? Clear. Okay. Sebut satu nama kawan lagi. Jangan sebut yang dekat-dekat. Jauh-jauh. Ada kenal tak yang lain? Kenal? Sebut satu nama. Syaril. Syaril lah. Okey, Syaril. Syaril. Okey, kenal Syaril tak ni? Kita satu grup ke? Sebab dia ada grup lain-lain. Okey, Syaril. Saya dah sebut Syaril. Syaril lah. Syaril lah. Okey. Syaril kat sini macam tak pernah ambil kelas dengan saya ni. Tapi tak apalah. Okay, 2 soalan. Syaril? Syaril lah tak? Okey, macam tak apa nak clear. Dekat sikit dengan mic. Dekat sikit dengan mic. Boleh dengar tapi tak clear. Okey, hello. Saya boleh dengar. Saya boleh dengar tapi tak clear. Okey. Apa jawapan pada 2 soalan saya? Yang pertama, kenapa nak ambil subjek data ni? Sebab ni di based on the track kan? Ada track data ni, kenapa ambil subjek data analytics ni? Yang kedua, nak kerja apa besok ni? Syaril. Salah satu sebabnya ambil big data sebab
Jawapan saya hampir lebih kurang macam Anisha tadi. Okey. Ya ke? Betul. Sure, dari hati ke ni? Yes, dari hati. Kerja je lah kan, dari hati eh. Okey. Kerja? Agak-agak lah, dah ada survey-survey tak? Ni dapat 7, dapat 6, dapat 5. Kerja kumpul-kumpul okay. Data macam gitu lah kot. Ya ke, kumpul data. Ada nama-nama spesifik tak untuk jawatan-jawatan tertentu ni? Data collector. Tak sure. Data collector. Yeah. Tak apa nak tepat tapi okey lah tu. Alright. Data okay. Analysis. Data analysis. Data analysis. Ah, okey. Okey, nanti kita akan jumpa jawapan dia. Maybe by today kita akan jumpa jawapan dia. By the end of the semester lagi. Ah, okey. Satu soalan lagi. Saya minta Miza Filza. Saya ingat Mira Filza ni. Okey. Miza. Okey. Soalan okay, pertama tadi sebab apa eh? Sebab apa? Dah terpengaruh dengan saya ke masuk track big data ni? Ni semua daripada kelas saya 472 ni dulu ni. Bukan sebab saya. Saya ada influence sikit lah. Tapi saya fikir okay. Prospek okay. Macam big data ni kalau keluar okay. more peluang lah untuk dapat kerja. Okey, contoh kerja, soalan nombor 2. Apa dia? Contoh kerja dia? Soalan nombor 2 dia tu lah. Contoh kerja. Nak buat apa besok ni? Tak sure lah kalau ikutlah apa yang big data ni bawa. Tak boleh lah mereka ikut. Kena ada satu. Kena ada satu direction tu. Yang paling. Kali dah tahu tak apa kerja yang sesuai. Data analytics. Okay, sure. Ada ke nama kerja data analytic? Ada. Ada, pasti. Pasti. Okay, nanti tengok. At the end of this class nanti ada sedikit jawapan dia. Okay, ada sedikit jawapan dia untuk yang ini. Okay, so thank you very much pada yang bagi feedback. Okay, yang lain tu tunggu giliran lah. Sebab tak ramai ni, 16 orang je ni. Okay, last kali Syaril. Dapat call tak Iqbal tu? Dia angkat tak? Cari. Okey. Tak apa lah. Kalau katakanlah dia rasa dia tidur ni, itu dia siap buat saya ni, dia kata dia tidur. Okey, tak apa. Kalau satu perasan dia masuk nanti dia join, sebab saya takut bila saya buka slide ni saya tak perasan nanti ada yang request untuk join tu. Okey, so memang kita sambung eh. Alright. So, kita akan tengok dekat sini the course objective. Okay, define what is data analytics, big data and the characteristic of big data. Okay, ini benda yang penting lah. How they relate to each other. Okay, so like I mentioned earlier, you all sekarang ni adalah kalau kita ikutkan bila you all kerja, you all adalah statistician. Kan? So, you all akan declare as a statistician. So, of course, bila kita kata as statistician, part of your punya job nanti adalah melibatkan data analytics ataupun analyze the data. Okay, tak kisahlah guna whatever platform pun, right? Nak gunakan macam sekarang ni, kalau most of the time kalau kata statistician dia akan gunakan SPSS dan sebagainya. Cuma mungkin SPSS tu dia maybe kalau dulu punya konsep dia very small issue. Kita akan concentrate on isu-isu yang semasa dan very small data. Nak kata besar sangat pun tak adalah. Maknanya data yang sedang sederhana. Okay, but then kita ada sekarang ni dunia tengah boom dengan satu isu iaitu big data. Maknanya kita tengok hari ni how big is the data. Berapa besarnya yang dikatakan big data tu. Okay, dan macam mana yang dikatakan big data tu. Adakah sekarang ni zaman COVID ni dan COVID itu sendiri adalah big data? Okay, siapa boleh jawab? Adakah COVID-19 ini adalah big data juga sebenarnya? Yes or no? Yes sir, yes. Pada saya yes. Okay. Ya, yes, siapa tu yang cakap ni? Anisha. Saya tak boleh tengok sekali. Anisha. Okey. Yang lain? Mimi ada tak? Mimi Nur Syafiqah? Adakah COVID-19 ini sekarang ni dah jadi isu big data? Yes or no? Mungkin. Okey. Seorang lagi. Siapa lagi ni? Kawim? Yes or no? COVID ni sekarang ni, adakah itu satu isu big data? Yes, sir. Okey, kenapa yes? Why? Sebab saya rasa
Tak apa, jawab. Besok-besok kalau nak interview kerja online ni, dia akan tanya soalan macam ni nanti ni. Kan? So, walaupun kadang-kadang, walaupun katalah nanti besok-besok kerja pun, interview pun, saya rasa sekarang ni semua dah main online je ni. Dia tak ada datang jumpa dah ni. Okay. Itu pun sebeza. Apa dia? Itu maksud saya nak cakap tadi sebenarnya, sir. Any application regarding job ke ataupun macam sekarang ni, kita kelas pun semua nak buat online je. So, macam kalau contohnya orang yang peniaga-peniaga, dia orang kan lebih mudah lah dia orang nak buat kerja sebab dah tak perlu nak buka kedai semua. Semua boleh work from home, boleh. Maksud saya macam nak follow IR 4.0 macam tu lah, sir. Okay, adakah itu big data? Itu online. Adakah itu big data? Saya rasa okay. Dia juga kot. Okay, why? Why? Nah, ni seronok ni. Ni kan ada juga macam biasa ni. Satu slide kan setengah jam tak habis ni kan. Macam tu biasalah saya kan. Nasib baik tak face to face ni. Okay, why? Okay, adakah itu big data? Itu online tu, kan? Big data is different. Okay. Big data ni, so apalah kita tengok hari ni ni so what is the characteristic of the big data? Kalau macam yang Kawim cakap tadi tu, more on the online ni tu, itu online situation. But then online pun dia relate to big data, cuma maybe different environment lah, tapi dia tak adalah 100% seperti jawapan tadi tu. Okay, and then so that's why kat sini pun dia kata ni, how they relate to each other, macam mana dia the relationship between big data, data analytics, online and so on. Okay, okay. Kemudian after that, define the way to store, select, process of big data. Next, okay. Part of that kita dah buat dah hari tu. So kita dah store dah information kita, right? Partly dalam subjek database yang sebelum ni lah. So macam susah lah. Tapi kalau dalam kelas ni memang confirm saya lukis balik gambar rajah ni, kan? Ni gambar database ni kita dah store database. Macam saya mention itu, kita start dengan data, kita start information. Okay, tak apalah, itu benda yang kita dah cerita dulu ni. So maksud dia kita dah ada database kat sini. So kat sini kita dah store. Okay. Cuma isu dia, how big is the data? Okay, itu yang soalan pertama. Kemudian boleh tak kita select the data tadi ni? Of course kita boleh lah buat selection data tu. Kita dah belajar dah SQL tu. Okay. Kita dah belajar SQL, structured query language. Okay. So now try to relate balik dengan apa yang kita dah belajar. You all dah belajar during 4.7.2. 4.5.0.2.3.2 dulu lah, mana-mana yang sepatutnya. Okay, and the issue is untuk for this semester ni, kalau kita tengok, this is the main issue ni, how we process the data tadi ni. Okay, tu that's the difference. Yang kalau kata siapa yang ambil ikut turutan, memang of course lah you all kena ikut turutan 4.5.0.4.7.2.5.0.1 tu. Kita dah tengok how to store, how to select, kan? Then kita akan tengok how to process. So bila proses tu dia melibatkan analytics. Okay, so dekat sini maksud dia kita all kena clear lah. Kita sebenarnya, so saya tanya kenapa kena belajar subjek ni pula lagi ni. Kan dah belajar database, sambung lagi belajarnya ini. Okay, this is the relationship between the subject tu. So that's why saya kata bila kita create the curriculum, lecturer, admin, siapa-siapa lagi, KPP dan sebagainya pun dia kena tengok benda ni synchronize tak. Kalau dia terasing, dia duduk-duduk satu-satu subjek, dia tak perlukan prerequisite lah. So that's why you all wajib kena ambil 472 dan seterusnya lah, ataupun 501 yang sebelum-sebelum tu. Okay, so this is one issue. Okay, cuma the next issue yang kita akan follow for this semester ni, how the big data is different than data. Okay, apa beza dia? Kita dah pernah simpan data ni, so itu pun saya dah pernah cerita, structured, unstructured. Okay, so nanti kena ulang balik lah tu. And define the data source. Dari mana kita dapat sumber dia? Dari mana kita dapat sumber dia? The data sources tu. Kalau macam dulu, kita mungkin based on, kalau kita saya bulatkan gambar rajah ni dulu, based on organisation, betul tak? Saya dah cerita, you all pun dah buat, you all pun dah buat, apa tu, project. So project adalah based on organisation. All organisation semua tak ada masalah. Sebab, that is our data source. Data source kita datang daripada situ. Sumber kita datang daripada situ. Small organization dan sebagainya. Okay. And define the value of the data. So sekarang ni kita nak tengok the value of the data.
dulu data yang kita simpan dalam ni, kita rasa macam tak, macam buat main-main je lah data tu, tak ada value pun, tak ada nilai pun. So, then in big data, perkara utama yang kita nak tengok adalah the value. Okay, macam sama sekali lah COVID ni, kan? Rasa-rasa data untuk COVID ni ada value tak? Okay, contoh apa? Siapa nak bagi contoh? Dalam zaman COVID-19 ni, apa data yang rasanya ada value dan data value tersebut contribute to big data? Saya boleh bagi satu contoh. Jumlah kematian. Kematian. Okey. Tapi okeylah boleh lagi-lagi yang kita duk pakai hari ni during COVID ni. Yang boleh My Sejahtera. Yes, My Sejahtera. Sebab tu ramai orang tak ambil kisah pasal My Sejahtera tu. So you all fikir kenapa government enforce untuk scan, tulis nama kan dekat My Sejahtera tu, especially dia kita galakkan scan lah My Sejahtera punya QR code tu, kalau tulis pun boleh tapi lambat lah, nanti kita nak analyze sebab kita kena proses geraknya tulis-tulis buku tu, kita kena proses nanti. Kalau My Sejahtera cepatlah sikit proses dia sebut. Okay, so nampak apa tujuan My Sejahtera tu? This is actually contribute to big data. So kalau kita tengok rakyat kita ada almost, mungkin kita kata sekarang ni 30 to 31 million, 30 juta, 31 juta kan. Kalau semua orang bergerak satu tempat dalam masa yang sama, kemudian pergi ke tempat yang lain pula, mungkin data tersebut dalam satu hari boleh cecah million. Dalam satu hari, betul tak? Logik tak? Data My Sejahtera tu boleh cecah million. Kalau katakanlah kita pun pergi kedai mamak, minum sekejap dalam setengah jam, scan. Lepas tu pergi kedai sebelah, nak beli barang runcit sikit, scan. Dalam masa ada sejam lagi kan, kita pergi kedai lagi pun kita scan. Masuk surau kita scan, masuk masjid kita scan. Satu hari mungkin kita scan dalam, maybe kita alone je mungkin dalam 10 to 20 times. Okay, so bayangkan times 30 million orang yang kena scan benda ni. So at the end of the day, they can contribute to the big data. So ada value tak data tu? Of course data tu akan ada value lah kan kat sini. So ni, dan kalau berlaku apa-apa, kalau yang disebut kontak rapat tu, at the end of the day kita tengok pada data ni lah. Itu value data tu. Mungkin ada orang yang biasa ni dia tak dia tak kisah kan, sebab tu dia kata dia pemain je. Alah, nak kena scan. Kenapa nak kena scan? Tak kisah pun, tak scan pun. Boleh dia masuk kedai tu, tapi dia tak nampak the value of the data. Okay, so now you all ni ada panggil macam tu tak? Anda kata pergi mana-mana lah, tak kisahlah, tak kisah pun. Mamak tu dah kenal, biasa dah tu. Okay, tak ada so this is our new norm lah yang dia panggil kan, norma baru. So jangan buat panggil macam tu lah. Kan? Sebab this is part of kita ni lah. Macam you always kerja ni, lama dah ni kan, COVID ni tak habis dalam masa tahun dua tahun ni. So maybe you all boleh dapatkan benda-benda macam ni lah, take this as an advantage. Nampak satu sudutnya COVID ni tak bagus, tapi dari segi sudut you all ni as a data analyst ni, itu adalah satu advantage di mana mungkin besok you all boleh terus pergi dekat tempat-tempat yang sepatutnya lah, boleh kerja kat situ nanti, do analytics and so on. Okay, the next one, dia tak boleh ni, kalau saya cerita panjang ni satu slide tak habis ni, dia tak boleh lah step macam dulu-dulu lagi ni, saya nak kena laju sikit. What is the competitive advantages? Kita tengok apa the advantages. Tapi salah satu dia saya sebutlah My Sejahtera tu, kan kita dah boleh nampak kesan dia sangat baik kesan dia. And define the analytics, types of analytics and also analytic method. Ni type dia pun ada banyak lah, jenis-jenis analytics. Saya rasa part of that you all dah belajar dah dalam mana-mana subjek sebelum ni lah, termasuk subjek-subjek yang core dalam statistik ni as a statistician. Okay, cuma hari ni kita tengok dalam terms of big data lah. Okay, so for the introduction, okay, big data may well be the next big thing in the IT world. Okay, kalau masa buat nota ni dulu ni macam yes or no, tapi sekarang ni kita dah nampak dah memang ini adalah the next big thing in the IT world. So kita tengoklah sekarang ni semua orang akan rely on IT dan benda-benda tu semua melibatkan big data. Okay, so that's why kalau kita tengok macam Google Meet kan, apa lagi yang boleh tu, Webex dan apa-apa saja yang macam even WhatsApp apa tu, kita ada Skype, semua dah towards benda-benda ni lah. Sebab dulu mungkin orang tak pernah guna video call ni sebab orang rasa macam tak kisah, tapi bila dah masuk zaman-zaman ni, okay, this is an issue. Okay, so the next one is big data burst upon the scenes in the first decade of the 21st century. Dah berlaku dah pun. Kita berada dalam abad keberapa ni? Ada cerita dalam masa kelas SQL dulu. Kita abad keberapa sekarang ni?
20 ke 21st? Takkan lupa dah ni. Kena panggil nama ni. Aina mana Aina? Aina Fariha. Aina Fariha, kita abad ke berapa ni? Kita abad ke... Dah pernah cerita dalam kelas 472 ni, masa SKL dulu tu. Tak lupa. Kita, mana boleh lupa benda ni. 21 lah kan? Mak tak dengar suara saya. Tak dengar suara saya? Boleh dengar tak? Kita abad berapa sekarang ni? Kita tahun 2020. Tahun 2020. So abad ke berapa? Abad ke 20. Ya ke? Kau biar betul ni penat saya buat. Saya maybe lu dalam kelam masuk 472 ni. Okay, seorang lagi lah tanya. Aduh, penat ni tu tak? Nabi Satul, Nadia. Kita abad ke berapa ni? Tahun 2020 ni? 21 ke? 21 lah. Aku susah sangat nak jawab. So, kalau tahun 19 something abad ke 20. Kita sekarang ni abad ke 21 sebab kita start 20. Dia campur satu kan. Tahun 2020, dia 20 depan tu 21. So, dia kata kat sini dah data double dah. Kita dah nampak dah. Okay, kisah ni kat sini lah. Dah clear. Clear cut dah kita nampak. Okay. So, tak boleh nak main-main dah. Sebab tu saya kata tadi ni. Kerja apa ni? Okay, so maksudnya dah ada tak prospek kerja tu? Dah ada, dah nampak depan mata dah ni. Okay, the first organization to embrace it were online and startup firm. Okay, like Google, eBay, LinkedIn and Facebook. Okay, semua ni dah main dengan big data. Even sekarang ni, diorang dah take advantage of big data sebab diorang dah start awal. Google lah yang paling awal lah. Dia apa-apa saja yang dia nampak dia akan start, dia akan start. Macam dulu, bila dia nampak YouTube, bila dia nampak YouTube tu, dia terus beli YouTube. Kan, Google beli YouTube kan. Sebab apa? Dia dah nampak. That is big data. Orang akan gunakan YouTube tu. So yes, sekarang ni orang semua guna YouTube. Dan dia dah untung banyak dah. Dulu dia beli daripada, kalau tak silap saya, one of the tu Chinese ke China lah. From China dia beli tu dulu kan. YouTube punya hak tu. Buat under Google. So you boleh baca lah sejarah dia tu. Okay, so now Google dah nampak dah. Okay. And at that time orang tak kisah pun YouTube tu, orang just main masuk-masuk video je. Tapi sekarang ni itu adalah sumber dia, source dia of the big data. Okay, next. Like many new information technologies, big data can bring about dramatic cost reduction, substantial improvement in the time required to perform a computing task, a new product and service offering. Okay, siapa dah nampak kesan dia ni? Okay, dramatic cost reduction. Yes. Kita boleh nampak. So sekarang ni macam contoh saya pun duduk dekat rumah je ni. Ni saya ambil kos saya peribadilah. Saya dah jimat banyak ni sebenarnya ni. Bila duduk dekat rumah ni, bila buat online saja saya tak perlu pergi ke Seremban. Saya duduk Sri Kembangan. Kalau siapa yang saya rasa semua tahu lah cik. Ni saya duduk Sri Kembangan lah. Bayangkan Putrajaya lah. Kalau tak boleh bayang Sri Kembangan tu, bayangkan Putrajaya. Saya duduk berulang Putrajaya Seremban kan. Bila zaman-zaman macam ni, bila saya dapat duduk rumah ni, gunakan all the technologies, big data and so on ni, saya dah jimat banyak. Itu bawa seorang tu. Ni personal lah kan. Dari segi kos untuk tol, minyak, maintenance kereta dan sebagainya. Tapi at one side ada pihak pula akan rugi. Bila orang tak guna tol, orang tak guna highway, apa jadi dekat government kita? Tak dapatlah banyak duit. Okay, apa jadi dekat stesen minyak sekarang ni? Even semalam pun saya borak-borak dengan kawan-kawan taman ni, dia kerja dekat Shell di Miri tu. Okay, satu stesen yang besar di Shell Miri tu pun akan ditutup. Boleh bayangkan tak, Shell ni satu multi-billionaire punya company yang apa tu worldwide pun akan tutup disebabkan oleh COVID ni. Bayangkan Petronas, Petron, Samsung kan. So cost reduction ni. So sebab apa dia nak tutup? Sebab dia dah tak boleh nak tampung cost kat situ. Okay, tapi pada satu pihak dapat advantage, satu pihak dapat disadvantage lah. And movement, require the platform, komputer tak. Sekarang ni semua kita gunakan komputer lah. Dan siapa yang untung sekarang ni? Service provider, internet provider. Kan orang mesti akan upgrade. Saya pun baru dia 2 hari lepas upgrade daripada 30 MB kepada 100 MB. Tambah duit lagi dah tu. Monthly payment ni untuk nak buat kelas online ni. Kotak dia slow sangat. So kalau kata slow lagi, saya upgrade lagi jadi 500 MB. Contohlah tu contoh. So maksud dia ada tempat yang dapat, ada tempat yang dapat because of this. Okay, next. How? Cara data analytics. Ni kita akan go through lah nanti. Slide by slide. Data analytics. So basically, you dapat lah. Sebab tu senang sikit nak cerita dengan
geng-geng yang ambil statistik ni compare dengan budak-budak IT. Budak-budak IT ni susah nak cerita pasal data analytic ni sebab dia orang ni, dia orang akan nampak dunia IT dia orang saja. Macam you all ni, you all nampak wide sikit. Eh, because you all mining analysis, eh, you can analyze any data. Jadi you all punya idea tu lebih berkembang. Budak-budak IT ni payah sikit nak cerita benda-benda macam ni. Eh, dia nampak dunia dia sekali. So that's why it's quite easy lah untuk you all ni, untuk nak cerita dengan you all ni. Okay. The next one, data analytics ataupun DA tadi ni, is a process of examining data. Okay, sets in order to draw conclusions about information that contain increasingly with the aids of specialized system and software. Okay, ni pun saya rasa saya ulang balik lah saya punya cerita dulu tu. Okay, kita start dengan data. Ni kat sini ni guna mouse ni, tulisan tak pernah itu. Kita dapat info, ingat lagi tak? Okay, info ni kita akan turn kepada knowledge. Ingat lagi tak, ada ni masa nak ujung-ujung tu ada keluar benda ni. Masa 472 dulu. Knowledge and kemudian ada wisdom, ingat lagi tak? Okay. Dan akhirnya kita tak buat apa dengan benda-benda ni. Knowledge, data, info, knowledge semua kita akan buat analyze. Eh, bila kita dah analyze, towards the end kita akan buat di decision. Inilah yang penting ni. Okay, tulisan pakai mouse lah kalau saya boleh conteng orang hitam, orang hitam boleh nampak. So, maknanya kita akan buat decision. So, ini yang berlaku sekarang ni. Okay, decision making. Di mana yang berlaku decision making tu yang kita duk tengok petang-petang pukul 5.30 petang tu. Pukul 5.30 petang, pukul 6. Siapa rajin tengok website KKM ataupun follow KKM tu, kita akan tahulah berapa case, berapa naik, berapa turun. Sebenarnya benda tu dia dah follow dah this. Okay, dia dah follow dah this framework ni. Daripada data turns into info, info turn into knowledge, knowledge turn into wisdom. Wisdom tu apa? Siapa ingat lagi? Wisdom tu apa? Siapa ingat lagi? Pengalaman. Tak ingat dah? Yes, wisdom itu adalah experience, pengalaman. Dan sekarang ni, kerajaan Malaysia pun macam buat sedikit kesilapan ramai orang duk komplain ni. Dah ada pengalaman gelombang pertama, tapi tak ada pengajaran. Jadi sekarang ni kita berada pada gelombang ketiga yang lebih teruk dengan COVID-19 ni. Sebab apa? Orang duk salahkan lah. Okay, itu you baca lah sendiri kan. Yang orang duk sibuk salahkan pasal level sebelah sana bawa ke sini. Semua tu lah. Sebab sebenarnya government dah ada wisdom. Tapi dekat sini dia macam take advantage of this wisdom ni. Data dah ada, info dah ada, knowledge dah ada, dah masuk gelombang kedua, dah masuk gelombang pertama, tapi tak ambil pengajaran. Towards the end, kita dapat gelombang ketiga yang sangat-sangat teruk sekarang ni. Semalam kes 800 lebih, hampir-hampir yang tertinggi kan. Tapi dah buat analyze tak? Dah buat dah. So sekarang ni apa nak buat? Tengah buat keputusan je lah. Okay, saya minta you all dengar pukul 5.30 petang ni punya, apa tu? Punya berita. Okay, saya ada dapat info-info sikit daripada kawan-kawan saya ni. Petang ni macam ada something yang government akan declare dan dia akan buat decision. Okay, so datang daripada mana benda ni? Semua datang daripada benda ni lah ni. Data analytics ni. Okay, so just next lah ni. Ambil subjek ni and kita berada dalam zaman yang mana yang boleh nampak dia punya relationship tu tadi tu. Saya dah cerita pasal about relationships, okay? Okay, then kat sini kita akan tengok mana tadi, data analytics. Technologies and techniques are widely used in commercial industries to enable organizations to make more informed business decision. Nampak eh? The keyword decision by scientists and researchers to verify or disapprove scientific models, theories and hypotheses. Okay, kalau siapa perasan, oh patutnya kena ambil tahu pasal benda ni. Okay, saya nak sebut maksudnya R not N-A-U-G-H-T. Pernah dengar tak yang ni, yang dok gabungan selalu cerita ni? Siapa perasan benda ni? Macam mana nak eja lah. Okay, apa perasaan benda ni? Okay, sekejap. Kalau kita tengok dekat sini, alah ni Dina pula. Okay. Okay, Anis dia panggil Arnot ni. Siapa perasaan benda ni? COVID-19 ni, Arnot ni, RO ni. Okay, you all kena take advantage of this one eh. Kalau you all mesti kena mahir benda ni sebab you all adalah statistician, kena pandai, kena baca benda menalak ni. Arnold ni bila dia satu, kalau 1.9 apa jadi, 2 ke atas apa jadi, 1.5 ke bawah apa jadi, ini adalah dia punya
benchmark dia, penanda aras yang dipanggil R0 ni. Pernah dengar tak ni? RO ni. Lecturer statistik pernah cerita tak? Ataupun dah pernah guna dia, apa tu? Pernah eh? Pernah, betul. Dan tahu apa dia R0 tu? Tahu. Sebab benda ni tengah boom ni. Tahu, sir. Okay, benda ni tengah boom. Maksudnya you all kena mahir benda ni. Kalau you all mahir, nanti adalah kerja nanti ni. Sebab tak semua orang mahir benda ni. R0 ni macam mana cara nak baca, dan akhirnya based on nilai ni, government akan buat keputusan. Nak PKPD ke PKPB ke PKP ke PKPT ke whatever it is. Okay. So you all kena take advantage. Okay, tu cerita lah selengat R0 ni. Okay, so because kat sini dia ada satu model dan dia ada satu teori dan juga dia ada satu hypothesis. Itulah kerja orang data analytics ni. Okay, step in data analytics. Oh, banyak kali dah saya cerita. Yang pertama kita akan define. Okay, siapa yang buka mic tu ada bunyi bising saya tu. Tolong off kan? Ke saya ni. Tapi okay kan, ada bunyi kipas ni. Okay, define data source. Kemudian define value of the data. Saya dah sebut tadi value. Daripada mana sumber value data tersebut. What is the competitive advantages of the data? And then define the analytics and define which analytic models and methods on the data. Tadi lah kalau kata macam COVID tadi, yang tadi tu lah, R0 tadi tu. Dia akan gunakan model tu lah untuk dia punya decision nanti. Tapi dia dah lalu tak stage ni? Yes. Sebab tu kadang-kadang kalau saya pun masa dengar awal-awal tu, menatang apalah R0 ni. Sebab saya bukan belajar pun. Tapi kena baca lah lepas tu. Kan, kena cari apa benda. Sebab apa itu adalah part of the model dia. And analytics model dia. So, apa yang boleh baca, dia akan nampak lah bila the government keluarkan certain value, dia tahu dah, okay, ni bahaya. Ni kena buat macam ni kena tu, okay, something like that. Okay, ada soalan tak setakat ni? Saya kalau cakap seorang ni memang panjang ni. Ada soalan tak? Setakat ni? Jangan tidur eh. Ipan mana tak dapat lagi, Syaril? Syaril? Tak ada, sir. Okay. Buat masa ni, kita abaikan cik balik mana lah dia pergi ni. Okay, next. Tak ada soalan eh. What is big data? Okay. Yes. Tak boleh. Saya kejap Okay, sekejap. Saya check balik dia. Dia dah request tak? Tak ada ni. Kenapa tak boleh? Orang lain okay je. Cuba dia klik balik link. Nanti saya tengok. Cuba dia klik balik link. Ataupun mungkin internet dia problem ke, saya tak pastilah. Okay, kalau ada nanti maklumkan saya. Sebab takut saya tak perasan kat sini ni. So far tak ada request ni. Okay. Sambung lagi. Okay, big data is similar to a small data but bigger in size. Okay. Data tu sebenarnya kecil je. Kan, kalau kita ikut pada size dia memang kecil je. Tapi sebenarnya, data tu. Tapi sebenarnya size dia besar. Dia mana dari segi bilangan number dia. Billion, trillion dan sebagainya lah. Okay, but having big data dan bigger is required different. Approach, okay, techniques, tools and architecture. Okay, ini kita akan tengok lah from the time until at the end of the semester. Okay, and aim to solve new problem or all problems in a better way. Kita cuba solvekan new problem. Okay, kalau new problem sekarang ni lah COVID ni. Kalau kita boleh try gunakan big data to solve the problem. And banyak sangat all problem sekarang ni. Okay, contoh dia apa? Kalau macam dulu orang tak gunakan online platform, sekarang ni orang dah guna online platform. Jadi sekarang ni apa jadi dekat kedai-kedai yang tak gunakan online ni? Okay, saya rasa saya macam pernah cerita dekat you all. Zaman IR 4.0, apa masalah zaman IR 4.0? Industry Revolution 4.0. Dulu saya rasa saya pernah cerita pasal cerita Grab. Ingat ke tak? Saya pernah cerita tak pasal cerita Grab dengan taksi dulu? Saya ada cerita dengan you all tak? Tapi ingat lagi cerita tu. Saya kata apa jadi dekat taksi? Satu masa nanti taksi boleh mati tak? Industri taksi ni boleh mati tak? Boleh sebab dah ada Grab. Saya pernah cerita tak dengan you all cerita ni? Saya rasa macam pernah cerita lah. Sebab ni cerita-cerita yang saya selalu ulang-ulang je ni. So apa jadi dekat taksi? So sekarang ni taksi nak buat apa? Taksi sekarang ni ada problem ni. Kalau dia nak follow Grab, tak boleh. Tapi kalau dia nak stand alone macam dulu-dulu pun tak boleh. So takkan dia nak buat satu platform lain pula? Nak lawan dengan Grab? Macam dah susah dia nak lawan dengan Grab ni. So sekarang ni apa nak jadi dengan taksi ni? Siapa nak solvekan problem dia? Okay, itu contoh all problem. Kalau kata you all ada solution, besok pergilah dekat mana-mana syarikat taksi, cuba solvekan problem dia dalam dunia big data ni. Jangan lawan Grab. Biasanya taksi sekarang ni tak boleh lawan Grab dah ni. Taksi biasa lah tak boleh lawan Grab dah ni. Jangan lawan, solvekan problem dia. Kalau lawan, biasanya taksi tu akan mati lagi cepat.
Okay, so kita solvekan problem dia. Yang salah satu yang saya nampak sekarang ni, driver taxi pun buat Grab. Perasan tak? Itu salah satulah mungkin short term punya apa tu, solution. Okay, dan banyak lagi isu-isu yang you all mungkin boleh solvekan dekat dalam dunia big data ni. So you all kena take care lah di sana ni. Yang new ni of course lah macam COVID ni, immediate kita kena solve yang lama-lama ni. So contoh, sekarang ni dah terlalu ramai work from home. Okay, bayang saya nak you all fikir dah nak kerja dah ni. Ramai yang work from home. Apa impact dia? Bangunan. Bangunan. Perasan tak? Kalau besok ramai semua kerja daripada tu, bangunan yang disewa-sewa untuk jadikan office ni apa jadi? Okay, boleh fikir tak? Boleh terbayang tak? Apa jadi dekat bangunan tu nanti? Dan sebab apa benda ni dah impact ni? Dah bagi impact ni? Lama-lama nanti orang akan slow keluar. Okay? Kalau you all ada saudara mara, abang, kakak ke yang perasan kalau macam big company, Petronas, CIMB, banking, banyakannya semua dia minta staff-staff dia yang tak libatkan front end ni, yang jaga counter dan sebagainya, semua dah buat kerja kat rumah. Kawan saya Petronas tu pada Februari tu sampai bulan 12 ni kerja kat rumah. Adik ipar saya CIMB sampai bulan 12 ni buat kerja kat rumah. So maksud dia dah tak masuk office lah. What happened to office? Nanti building, transportation dan sebagainya. The effect banyak ni. So, cuba cari kat mana big data boleh solvekan problem ni. So, ni you all punya problem lah. Saya tinggalkan problem ni untuk you all ni. Besok you all kerja, you all cuba cari. Okay, the next one. Big data generate value from the storage and processing of very large quantities of digital information that contain that cannot be analyzed with traditional computing techniques. Okay, so sekarang ni banyak ni. Banyak data-data yang saya sebut tadi ni, data banyak tapi tak boleh nak analyse. So nak buat apa? Kena gunakan big data ni punya konsep. Kalau kata you mahir, insyaAllah boleh buat kerja ni. So maksudnya dia boleh solvekan banyak problem orang. Ni yang kita nak sebenarnya dalam big data ni, try to solve other problems. Try to solve people's problem. Macam saya ni macam okey lah, tapi macam dah tak berapa nak towards big data punya solving problem ni, lebih pada mengajarkan you all ni yang masih fresh ni. Okay, cuba fikir something apa nak buat. Sekarang ni bila COVID ni isu ni habis semua. Kalau kita tengok airline pun mask. Saya dengar baca-baca geng-geng yang kerja kat situ. Coming soon ni mask Malaysia Airline System pun mungkin boleh tutup. Boleh bayangkan tak syarikat besar-besar tu boleh tutup. Sebab apa tak ada orang nak melancong dah. Kan nak keluar Malaysia tak boleh, nak masuk Malaysia tak boleh. Kita duduk main pusing-pusing dalam ni je. Ni sekarang ni pun dah tak boleh nak pusing dah 2 minggu ni. Duduklah kat rumah. Okay, so fikir Okay, next. What is big data? Walmart handle more than 1 million customer transaction every hour. Okay, yang ini saya rasa based on transaction ni dah, ni benda yang isu yang dah quite old lah ni. Ini zaman-zaman dulu ni. Zaman-zaman isu number of customer. Tapi sekarang ni dia dah more daripada apa yang ada kat sini ni. Okay, and then Facebook handle 40 billion photos from its user base. Itu saya pernah cerita dulu. Kalau Facebook handle 40 billion, bayangkan YouTube. YouTube ni bukan foto, video. Dekat mana disimpan dulu tu? Okay, ni saya pernah tanya dulu kan, kat mana YouTube simpan. And then after that, dia kata decoding the human genome originally took 10 years to process. Now it can be achieved in 1 week. Okay, so isu-isu DNA dan sebagainya dulu lama. Tapi zaman big data sekarang ni, semua boleh buat. Okay, dan ada satu app lah saya pernah tertengok lah, tapi saya tak install lah. Apps untuk kita nak cari kita punya generation. Dia macam inheritor, waris kita. Saya tak pernah masuk, saya tak pernah nak try. So maksudnya dekat situ, kalau kita masuk dia macam lebih kurang macam Facebook lah. Once kita masuk dia jumpa seorang dua waris, nanti dia akan berkait rentaian dia. So at the end of the day, kita tahu dah siapa datuk nenek kita, siapa. Okay, nampak tak up to that level. Kalau dulu nak cari maklumat ni susah, nak dapat moyang pun susah. Lepas kita ada ayah, lepas ayah okey kita tahu, lepas ayah ada datuk mungkin tahu dekat. Nak sampai ke moyang kita tak tahu dah generasi moyang tu siapa. Siapa adik-beradik moyang kita, siapa anak saudara moyang kita dah tak tahu. Tapi sekarang ni bila zaman big data ni, benda yang dulu ambil masa lama sekarang ni ambil masa sekejap dia. Okey. Ada soalan tak? Saya macam suka sangat bercakap seorang ni. Ada soalan? Kalau tak nampak muka you all ni. Ada soalan tak? Masa sekarang tak ada lagi soalan. Tak ada Ke you all tertidur ke terkesima dengan saya cerita ni? Terkesima. Terkesima Okey, jangan tidur tau.
dah petang-petang ni lah. Okay. Dia tak face to face ni, lain juga feel dia ni. Okay. Rasa macam cakap seorang depan komputer ni. Alam lama ni kalau ni kalau pernah tu nanti 4 semester boleh diol juga lecturer nanti ni. Cakap depan komputer ni. Okay. Alright. Kita sambung eh. Sambung. Three characteristic of big data. IBT. Okay. Yang ini yang ini untuk soalan-soalan yang kan, biasanya kalau quiz ke apa ke, you akan nampak lah. Yang tadi tu banyak cerita-cerita tu common sense je. Okay. Dan kalau kata besok you nak cerita dengan orang-orang yang tak tahu big data, inilah point dia nanti ni. Dia punya modal nak cerita yang ni lah. Kan yang orang yang tak tahu big data tu, dia tanya big data tu apa? Okay. Inilah big data. Big data yang pertama kita tengok 3V eh, atau VT ataupun 3V. Okay. Volume. Okay, kita akan check on the data quantity. Kemudian velocity, data speed. How fast kita boleh extract the data, how fast kita boleh apa tu get the data and so on. And variety, the data types. Ingat lagi tak? Data types macam saya cerita dulu, kalau kita belajar masa 501 dulu, kita ada number, text, date. Itu contohlah data type. Tapi sekarang ni data type variety. So macam dulu kita simpan dalam bentuk teks saja, tapi sekarang ni kita tengok dalam bentuk video. Kita akan tengok dalam bentuk sound, kita boleh tengok dalam bentuk music, kita boleh so maksud dia the variety of data types tadi ni. So dalam big data ni kita dah tak main dengan teks saja. Kalau zaman dia 01 bolehlah main dengan teks je. Semua kita simpan dalam table kan. So ini dia punya karakteristik dia tu. So kita akan tengoklah from time to time. Okay, next. First characteristic of big data adalah volume. Okay, so a typical PC might have had 10 GB in storage in 2000. Okay, ini pun rasa macam banyak dah ni masa tahun 2000. So sekarang ni giga orang tak main dah. Sekarang ni orang main tera dah. Okay, lepas tera apa? 1 tera, 2 tera ni pun dah macam mainan dah sekarang ni. Lepas tera apa? Siapa tahu? Kita ada mega, M, giga. Giga. Lepas giga sebelum tera. M dulu, kemudian G. Gigabyte. Kemudian hektra. Peta, petabyte. Teta. Betul. Google sekejap. Okey. Petabyte. Betul. Cuba sebut balik di huruf P, huruf P. Lepas pada tera. Sekarang kita tera kan? Ni sekarang ni zaman-zaman kita tera lah. 1 tera, 2 tera. Kalau beli hard disk, kalau beli notebook baru-baru, biasanya 1 tera tu mainan je. Okey, lepas tera? Dah Google lah. Korang depan mata ada PC, ada internet kan? Lepas tera apa? Petabyte. Peta. Lepas tu peta. Peta. Lepas peta? Google. Exabyte. Apa dia? Tak dengar. Exabyte. Exabyte. EXA. Okey, lepas tu? Zettabyte. Okey, mungkin Zeta. Kita akan mungkin kita akan sampai ke Zeta tu. Dalam 5-6 tahun lagi akan sampai lah ni. Bayangkan eh. Okey. Banyak kan. So sekarang ni kita dekat tera. Ni tera ni pun macam nak muntah dah main ni. Tapi itulah kalau setakat kalau kita siapa rajin download video tu, tera tu macam tak besar dah rasa saya. Betul? Duk download simpan. Dah habis dah 1 tera. Kan? Kalau dekat handphone lagi lah. Kalau kat handphone kita 250 GB. Giga, rasanya pakai setahun dua tahun, lagi dia penuh lah tu. Kan? Kita boleh nampak dah kesan betul eh. This is what we call itu baru handphone yang kita pakai ambil gambar tuntang, dah penuh dah. Bayangkan yang the big data ni, how big is the data? So sampai kepada tera, peta, hexa, exa, zeta dan sebagainya. So mungkin Google dah sampailah that level tu, cuma dia tak cerita lah sebab Google ni kan sepah kan satu dunia. Okay. And macam ni sekarang ni dia kata Boeing 737 will generate 240 terabytes of flight data during a single flight across US. Itu baru across US, kalau across nation ni dunia kan, maknanya Boeing saja dah guna 240 tera. Kita sekarang ni 1 tera pun rasa macam banyak dah. So how big is the volume of the data. Okay, smartphone pun kita nampak lah so smartphone sekarang ni 250 1 126 giga, macam dah tak ada rasa apa dah. Sekejap dia pakai penuh. Zaman-zaman WhatsApp lagi cepat penuh. Guna-guna-guna tiba-tiba penuh je. Tak delete dia penuh. Okay. So that's number one characteristic. Big data. Berapa kita dah? 23. Okay. Big data. Number two. Velocity. Okay. Clickstream and app impression capture user behavior at million of even per second. How fast
the process. Okay, so pun dah berlaku lah zaman kita ni. So semua sekarang ni kita nak cepat dia. How fast process. Contoh macam kita buat sekarang ni tengah buat video, video call kan, video live ni. So kalau kita punya velocity is very slow, kita takkan boleh dapat buat macam ni lah. Okay, so high frequency stock trading algorithm reflect market changes within microsecond. Ni kalau orang main stock kan, ni pun dah lama lah isu stock ni. Kan dia akan berubah every second, every microsecond dia akan berubah harga. Pak, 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 pak. So macam mana? Dia the big data tadi in terms of velocity. The speed tadi tu. Okay, machine to machine process exchange data between billions of devices. Macam mana machine dengan machine bertukar. Bayangkan ATM machine pun cukup lah. Macam saya cerita dulu kan, ATM machine. Saya punya contoh 501 dulu ATM machine. Macam mana dia exchange the information tu. Kita keluar duit kat, dekat A, dekat macam dulu cerita lah. Kita kat Seremban macam dulu tu kan. Ada yang kat Kedah. Kita cerita pasal transaction itu. Itu baru cerita mesin ATM dia tu. How fast dia communicate. So sekarang ni satu dunia. Okay. Okay, the next one, infrastructure and sensor generate massive log data in real time. Okay, kita ada sensor, kita ada infrastructure. Saya pernah cerita tak dengan you all? Kalau kereta, you all boleh Google lah nanti. Kereta Mercedes ataupun kereta apa tu BMW. Dia guna sensor. Kalau ada something yang macam something wrong lah dekat kereta tu, dia terus hantar information tu ke Jerman, ke HQ, real time. Dan ada sampai satu masa dia panggil self healing. Nanti you all cari BMW ataupun Mercedes, you all Google self healing car. Self healing car ni maksud dia, dia boleh baiki kereta tu sendiri, dia boleh heal diri, dia boleh rawat diri dia sendiri tanpa pemandu ataupun owner tu tahu. Okay, you all nak Google sekarang pun boleh. Cari perkataan self healing car BMW or Mercedes, apa tu, Mercedes. So maksud dia, dia akan communicate real time. Dia akan communicate real time. Macam mana benda tu berlaku? Okay, ini semua ni adalah disebabkan adanya velocity dalam big data. Kalau tak ada velocity ni, benda-benda tu tak akan berlaku. Okay, kalau saya nak Google boleh lah. Ada sekejap, ada mana si Iqbal ni? Hilang pula dia ni petang-petang ni. Saya check lah sekali, ada tak ada request? Pun tak ada. Pun tak ada, okay. Okay, yang ni you boleh cari lah macam ni ni, dia self-healing car. Okay, you boleh baca ataupun you boleh tengok. So maksud dia, dia boleh rawat diri dia sendiri. Up to that level kan, sampai pemandu tu bawa kereta dia tak tahu sebenarnya kereta dia rosak tapi dah baiki sendiri. Macam mana dia? Sebab dia hantar data tu ke HQ. Dan HQ pun gunakan teknologi apa entah IT semua, pak patah balik ke kereta tersebut, gunakan internet dan sebagainya. And then automatically dia self-healing. Okay, so itu yang berlaku sekarang ni lah. Okay, that's in terms of velocity. Dan jangan lupa online gaming. Okay, yang ini pun dah jadi satu industri, online gaming. Ada siapa-siapa di sini main game ke? PUBG ke? PUBG macam orang dah tahu pernah main dah. Sekarang ni orang main apa tu? Yang boom-boom tu apa? Apa yang belakang dia ada boom-boom tu? Yang dekat Astro sekarang ni? Ada siapa main? Geng-geng lelaki ni? Yang sampai boleh buat duit solo siapa semua tu kan? Online gaming. So, apa dia? ML apa tu? Yang ML boom-boom tu kan? Apa ML apa stand for? Alah. Mobile Legend. Kan? Mobile Legend tu kan sampai boleh buat duit di juta tu. Solos tu. Sebab because of this big data jugalah. Dan kalau tak ada velocity tak jadi tu. Nak main game macam kalau internet slow baik tak payahlah. Okay. Next. Dah pukul 3 dah. Banyak kan saya banyak borak kan dia cerita lain. Okay. Variety. Big data variety. Okay, big data isn't just number, dates and string. Ni pun dah cerita dulu. Saya dah pernah war-warkan sikit-sikit masa kelas kita sebelum ni kan. Yang kita duk main dalam 501 tu lah number, date and string. But kita akan tengok banyak benda lagi. 3D, audio, video, unstructured text, log file, social media and so on. Okay, kita tak akan buat semua, tapi ada sebahagian lah. Mungkin social media nanti kita akan cuba tengok. Unstructured text ni kita akan tengok ni yang paling banyak kita tengok lah ni, unstructured text ni. For the next class nanti. Okay, yang lain nanti mungkin you boleh belajar sendirilah from time to time. Sebab apa, sekarang ni pun dah ada satu course big data tu sendiri. 6 semester lah, lagi dia akan belajar detail lah. So you all ni just like introduction je. Okay, and then traditional database system were designed to address smaller volume of structured data, fewer updates or a predictable consistent data structure. Tapi yang ini kalau yang small-small yang kita dah belajar dulu tu, structured. So hopefully you all ingat lagi lah apa beza structured
dan juga unstructured. Eh, kalau hopefully you kena boleh ingat lagi lah. Mungkin saya tak perlu ulang, nanti dia ada dalam slide akan datang. Okay, big data analysis include different types of data. Macam tadi lah ni, eh, yang ini atas ni. So macam mana kita nak handle ni? Kalau nak main dengan unstructured text saja pun dah beribu-ribu juta-juta. Eh, kalau social media, video, apa lagi. Okay, next. Storing big data. Okay, kat mana nak simpan ni? Alright. Yang pertama, analyzing your data characteristics, select data source for analysis, eliminating redundant data and establishing the roles of NoSQL. Okay, soalan cepu mas untuk hari ni. Apa maksud NoSQL? Yang kita dah tengok sebelum ni adalah SQL. S stand for? S stand for? Amir? S stand for what? Structure. Query language. Maksudnya kita simpan dalam table kan? So kalau no, apa maksud no? NoSQL. Lawan structure adalah unstructured. Okay. So kalau dalam case ni, NoSQL ni, kita cuba Google sikit. Manalah si Iqbal ni? Saya masih lagi tak puas hati si Iqbal ni. Dia tak masuk ni. Boleh okay je ni. Okay, kita tengok NoSQL. No SQL meaning. Okay. So kalau kita tengok dekat sini, ni boleh jadikan sebagai sedikit. Itulah. Okay, dia ada beberapa benda yang kadang-kadang dipanggil. Okay, yang pertama, NoSQL ni dipanggil non-SQL. Okay. Dengan nama lain, kalau non-SQL, maksud dia kalau SQL tu structured, non-SQL adalah unstructured. Ataupun dipanggil kat sini, non-relational. Sama lah maksud dia. Kita dah tahu dah hari tu saya dah mention, saya dah pernah cerita. Relational maksud dia table, betul? Masih ingat lagi relation, relational, table. Kalau non-relational maksud dia bukan dalam bentuk table. Dan kalau bukan dalam bentuk table maksud dia unstructured. Okay, so itu lawan dia. Jadi sekarang ni untuk semester ni kita akan banyak tengok something related to unstructured. Ataupun yang kadang-kadang biasa orang akan sebut NoSQL ni bukan SQL lah. No kan, no tu bukan. Dia ada tiga perkataan, okay. Non-SQL, non-relational, no SQL, bukan SQL, no, no maknanya tidak. Okay, itu antara definisi dia. Kat sini pun masih lagi nampak acid kan, ingat lagi tak acid? Kan, jangan lupa kan, jangan buat lupa acid ni. Ni soalan pun. Okay, soalan popular tu. Okay, the next one kita akan tengok. Okay, so no establishing role no SQL, overview of big data store, eh. Data model, key value, graph, document, column, family. Okay, ada saya pernah dulu pernah cerita Hadoop distributed file system. Okay, nanti kita tengoklah apa dia ni. HBase dengan Hive. Ni semua ni adalah dia punya tempat kat mana kita nak store. Okay, yang ni tak apa ni, saya pergi laju ni. Nanti kita akan sampai part ni nanti kemudian. Okay, selecting big data store. Okay, yang pertama, choosing the correct data store based on your data characteristic. Dah sebut dah, characteristic kita macam mana data kita tu. Okay, moving code to data. Yang ni pun kita akan buat nanti. Apa maksud moving code to data? Kita boleh ambil nanti coding-coding daripada internet, okay, yang hard code nanti kita belajar ni. So that's why I kata tadi, mungkin ada banyak software yang kita belajar nanti. Coding boleh jadikan data. Macam mana? Tunggulah masa nanti. Akan ada pada next lesson. Okay, implementing data store solution. Kemudian kita nak letak data tu dekat mana, kita kena check solution dia. And aligning business goal to the appropriate data store. Kita kena align balik data ni kita boleh buat apa. Bila kita dah analyse, kita boleh buat apa, kat mana nak simpan. Okay, sebabnya kita kena uruskan balik dah data tu. Okay, next. Saya macam kena pergi laju ni, kan tak kita habis. Okay, processing big data. Sebab benda ni apa yang saya cerita nanti, kita akan ulang balik lah dalam next punya chapter. Kalau semacam laju sangat saya cerita, nanti kita ulang balik. Okay, integrating disparate data stores. Mapping data to the programming framework. Connecting and extracting the data from storage. Ni pun saya pernah cerita dulu sebahagiannya. Macam mana kita nak buat connection dan juga kita nak buat extracting. Nanti adalah pengulangan dia. InsyaAllah nanti kalau siapa yang pernah dengar tu dia ingat balik. Okay, transforming data for processing, kita kena transform dan juga kita kena subdividing data into preparation to map reduce. Okay, kita kena kurangkan data ni. Okay, saya cerita ringkas dulu hari ni. Subdividing data ni, contoh kalau katalah kita ada data my name is Syamsuddin. Kita nakkan Syamsuddin dengan my saja. Is tu tak perlu. Itu maksudnya kita kena gunakan satu software untuk kita buanglah benda-benda yang tak perlu. Is tu contohnya, is, the, a, tak perlu. Sebab benda tu tak bermakna. Dia tak ada maksud. So, itu contoh. Nanti kita akan buat coming soon.
Okay, kita tunggu untuk next ni lesson. Okay, employing Hadoop MapReduce. Okay, MapReduce ni maksudnya kita kena reducekan all the information yang sepatutnya. Okay, creating the components of Hadoop MapReduce jobs, distributing data processing across server farm, executing Hadoop MapReduce jobs and also monitoring the progress of job flow. Okay, ini kalau kata big environment kita kena buat macam ni lah. Tapi kalau untuk kita nak belajar nanti, kita akan buat yang simple-simple je dulu. Dapatkan data, extract the data, kita dipanggil macam subdividing tu, dipanggil subdividing ataupun kita pecah-pecahkan data tu, and then kita buang data yang tak perlu dan baru kita analyze data yang sesuai. Okay, itu coming soon. Okay, next. Types of data sources. Ni saya dah sebut tadi. Yang pertama, more structured. Of course lah. Yang pertama, kita dekat sini ni, ni yang big ni. Okay. Ini sebab ni, panggil big data ni sebab apa? Dalam kawasan big data tu yang banyak unstructured ni. Contoh tadi unstructured, text, video, audio dan sebagainya. Okay. Kemudian kita kena transform dia kepada bentuk quasi structured. Okay. Kat sini dia kata apa? Dalam bentuk textual data. Okay. Dengan format-format tertentu. Sampailah kepada semi-structured. Okay. Kita transform dia dalam bentuk textual data juga. Dan akhirnya kita simpan dalam bentuk yang structured. Okay, tu contoh. Sebab tu yang kita banyak buat sebenarnya yang pada 501 tu dekat sini. Data dia kecil tapi kita lupa yang sebenarnya kita ada data yang besar dekat sini, unstructured ni. So that's why, tu kesinambungan ni lah. So once kita dah boleh masuk dekat sini, unstructured ni, automatically kita boleh dapat yang structured. Okay, so dia akan simpan balik dalam bentuk table-table yang sepatutnya lah. So table tu perlu tak perlu? Sangat perlu. Table tu sebenarnya perlu, cuma dia tak boleh simpan dalam bentuk yang besar dalam satu-satu masa. So that's why kita kena ambil dalam bentuk yang berterabur ni, structure ni. Okay, nanti kita tengoklah balik structure ni. Okay, next. Okay, the structure of big data macam tadi lah, tak boleh cerita detail ni. So kita ada banyak ni. Structured, kemudian semi-structured, and kemudian unstructured lah ni, data warehouse. Sebab tu saya rasa benda-benda ni, mining-mining semua you dah belajar ni. Okay, data warehouse, sini, video surveillance, analysis dan sebagainya. So benda ni semua tergabung ni. Dengan nama lain, benda-benda ni tergabung. So kita kena proses dia balik, jadikan dia structured. Okay, soalan? Ada soalan tak? Saya macam dah banyak sangat cakap seorang-seorang ni. Ada soalan tak? Ada soalan tak? Saya tak nak tidur je ni. Tak ada, sir. Tak ada. Still okay. Masih boleh follow saya. Boleh. Okay, good. Okay, jangan tidur. Sekian saya cakap seorang ni. Okay. Sebab yang awal-awal introduction ni dia boring sikit ni. Sebab kita banyak benda yang saya kena explain je ni. Nanti bila kita dah masuk part-part yang lain tu, insyaAllah okay. Okay. Types of data source. Yang ni pun saya rasa saya tak perlu nak cerita detail-detail. Okay. 80-90% data kita sebenarnya adalah unstructured. Nanti kita akan tengoklah apa yang structured ni. Mungkin macam saya sebut tadi, sebahagiannya kita akan buat sebagai latihan untuk ongoing process lah dalam subjek ni. Okay. Dan dulu kita dah gunakan RDBMS kan, relational. Sekarang ni kita gunakan unstructured. Okay, so kita akan tengok coming soon lah. Okay, ni saya boleh pergi laju-laju. Okay, ni contoh. Contoh kalau macam ni, walaupun dalam bentuk table, tapi log ni, dia tergabung juga ni. Kita kena susun balik dan sebagainya. So kita kena organize balik proses dan macam-macam lagi kita boleh buat. Okay, next. Mana kita nak buat? Okay, nanti kita akan banyak main dengan Twitter lah. Siapa tak ada account Twitter, nanti boleh create account Twitter untuk kita main-main. Tapi kalau tak create pun tak apa. Tapi at least kita nampak kan. So sekarang macam mana kita nak extract keyword ataupun words daripada Twitter tu dalam bentuk kan perbualan, percakapan, tag dan sebagainya. So kita akan buat coming soon. Alright, itu kemudian. Next. Okay, ni pun saya rasa tak perlu ulang banyak kali dah. Dia ada unstructured, quasi, kemudian dia ada semi-structured dan akhirnya dapatlah table ni. So kita bermula dekat sini. So sekarang ni kita kena pergi dekat sini dan akhirnya kita kena patah balik ke sini sebenarnya. Sebab tu subjek 501 tu penting juga tu. Sebab kalau tak faham table ni, macam mana nak faham unstructured. Okay, next. Data source. Okay, ni macam dah ulang-ulang balik. This data comes from multiple sources. Macam-macam pun saya dah cerita lah. MRI, machine MRI, photos, okay, text, YouTube, video surveillance, kalau macam CCTV ni kan, yang bersepah-sepah dekat satu Malaysia CCTV ni, siapa yang nak buat analisis ni? Okay, pasal tak? Dia tu, kan? Kalau macam dulu ada apa tu, AES, kamera AES tu, siapa yang nak bagi buat analisis ni? Dia dah tembak, siapa yang nak bagi buat analisis ni? So, kena ada sama-sama dia lah, siapa? You all lah nanti.
Okay, kemudian apa lagi di sini? Smart devices, sensor dan sebagainya. Sensor dalam kereta, sensor dalam handphone, sensor dekat situ, macam-macam jenis sensor ada. And also non-traditional IT devices. Ni RFID, sekarang ni pun kita banyak pakai RFID dah dekat kereta, nak masuk tol pakai RFID. And GPS navigation, tu semua tu data source ni. Ni semua-semua data kita. So, agak-agak banyak tak kerja besok ni. Data ni semua dah ada ke belum? Data ni sebenarnya dah ada ke belum? Kalau kita tengok kontak Malaysia, data ni semua dah ada tak yang kita sebut ni? Someone, somebody boleh cakap? Dah, dah. Secara detail data ni. Kalau ada siapa? Dan kalau tidak ada, siapa yang nak buat? You all lah nanti ni yang boleh masuk at this area. Kan boleh masuk at this area. Maksudnya ada company yang perlu gunakan kepakaran you all untuk analyze this data. Contoh nak kerja besok, katakanlah kena nak kerja dekat Plus, Labu Raya tu kan, Plus. Kenapa? Sebab mungkin nak pergi tengok dia punya sensor, RFID punya reader. Sekarang orang duk pakai RFID semua tu. Siapa nak pergi tengok benda-benda macam ni? Orang duk pakai hari tapi tak ada siapa pun buat analisis. So kena ada someone, somebody. So you all change tempat-tempat yang boleh masuk ni. Okay, next. Why big data? Okay, growth of big data is needed because increase of storage capacity. Ni dah macam biasa. Increase of processing power. Of course, sekarang ni pun semua dah increase. Availability of data. Okay, so sekarang ni data ni at any time dia available. Okay, kalau kita panggil 24/7. And every day we create 2.5 quintillions bytes of data. Tadi apa dia ada exa, zeta semua tu kan. Hanya ni dah quintillions. Oh, saya pun tak boleh nak imagine berapa kosong ni. Kan bersepah-sepah kosong kat belakang tu. Okay, alright. Next, why big data? Okay, FB generate 10 terabyte daily. Bayangkanlah kalau satu hari Twitter generate 7 terabyte of data daily. Kan itu tak kat mana punya data dia ambil ni. Tapi kalau kita boleh tengok sekarang ni memang banyaklah, more than that lah. And IBM claims 90% of today's stored data was generated in just last 2 years. Okay, so data terlalu banyak. So kenapa big data? Sebab data terlalu banyak. Tak ada orang nak analyse. Okay, now how is big data different? Okay, yang pertama, automatically generated by machine. Okay, kita naknya ni. Bila kita dapat satu-satu tu, dia akan stroke up, dia akan keluar data, dia akan keluar maklumat. Okay, typically an entirely new source of data. Kita akan ada data daripada internet. Okay, not designed to be friendly. Yang mana-mana yang kita design yang masuk di data itu ada tapi tak friendly. Nak analyze susah. Especially text lah. Text senang kena analyze. Susah kan? Kalau you all nak buat questionnaire pun sanggup tak suruh minta pendapat. Kalau saya buat questionnaire, saya tak tanya what is your opinion? Give your suggestion. Sebab apa? Nak analyze benda tu susah. Lebih baik kita tanya awak berapa skala yang awak nak letak untuk tempat A? 1, 2, 3. Lagi senang nak elak. Betul tak? Sebab benda tu tak friendly. Sebab tu orang cuba elakkan benda-benda yang tak friendly ni. Okay, now the next one may not have much value. Need to focus on the important parts. Okay, so ni yang bezakan antara big data dengan biasa ni. Okay, Facebook, Twitter. Okay, big data sources. Ada cerita banyak kali lah ni. User, application, system and also send. Saya sebanyak lagi lah kalau you study lain, sebenarnya banyak lagi boleh tambah ni. Okay? Okay, data generate point example. Okay, microphone, reader, scanner, science, program, software, social media, cameras, you just name it. Okay, ni semua ni source of, data. Source of data. Okay, next. Mobile device. Okay, so this is big data, the growth of the big data. Okay, tak apa. Yang ini saya rasa ni dia just a common, knowledge je. Yang ini benda ni kalau kita Google boleh dapat ni lah, beza-beza lah from time to time. Tak ada masalah. Okay, big data analytics. Okay, examining large amount of data. Okay, kita akan tengok data yang besar, appropriate information. Ni yang paling penting ni, identification of hidden pattern. Ni yang ramai yang orang tak boleh buat ni. Pun saya pernah cerita dalam kelas 472-501, apa yang kita nak buat adalah kita buat data mining. Ingat tak? Dan saya berani berhenti, you all dah pernah ambil mana-mana subjek kaitan dengan data mining. Apa tujuan kita buat data mining? Kita nak cari hidden pattern yang kita kadang-kadang secara umum kita tak nampak tapi data tu ada. Okay, dan juga unknown correlation lah. So benda-benda ni siapa yang kemas? You all lah nanti as a statistician. Turun dalam IT belum tentu dia boleh jumpa hidden pattern ni. Orang IT dia tak pandai benda-benda macam ni. Dia pandai buat software tapi dia tak tahu analyze.
dia buat software sendiri lagi tapi dia tak boleh, dia malas nak relas pattern-pattern ni. Yang nak relas aku juga lah. Okay. The fourth one eh, competitive advantages. And of course, ni pun saya dah cerita banyak kali dulu, better business decision. The strategic and also operational. So, saya pun macam tunggulah berita petang ni pukul 5:30 nanti. Kalau betapa yang member-member saya tu borak-borak dalam WhatsApp ni, petang ni macam ada something nak kena umum ni. Okay. Sebab apa? Kes semakin meningkat dan semalam adalah nilai kes yang tertinggi 800 lebih semalam kan. Kalau kita tengok COVID ni 800 lebih. So hari ni kerajaan kena buat something. Jadi kerajaan kena buat satu keputusan yang tepat. Based on the strategic and also operational. Strategi tu maksudnya apa? Dia kena buat betul-betul. Kalau tak nak bagi orang kerja buat PKP pun bahaya sebab takut operational mati kan, kedai kena tutup, supermarket kena tutup, orang tak boleh keluar, jadi macam PKP hari tu ekonomi kita akan down. Jadi government kena fikirlah benda ni. Kalau kita duduk dekat government pun kita pening. Dia kena fikir apa nak buat ni. Kita tutup semua, kita lockdown semua, operasi tu tak boleh jalan, kedai mamak tak boleh buka kan, selepas raya tak boleh buka, semua kedai orang tak boleh buka, dia apa berlaku dekat ekonomi. Okay, and the next one, effective marketing, customer satisfaction, increase revenue. Tinggal pada COVID-COVID ni, okay, ni cerita ni boleh masuk lah, okay. Customer satisfaction dan sebagainya lah. Okay, next. Okay, types of tools used in big data. Okay, yang ni pun saya rasa saya cerita daripada ni kali pada buat kita akan go through nanti seberingkas saya benda-benda ni from time to time, okay. Processing, where data to be stored, apa programming module yang kita guna. Okay, kita akan guna sedikit lah nanti concept map reduce ni. Okay, how the data is stored, kita akan gunakan ada sedikit nanti dalam part nanti, dia panggil MongoDB, ingat mangga, ingat Mongo, MongoDB. And also kita akan buat semantic processing ni lah, analytic and also semantic processing. Okay, ni coming soon nanti, ni saya cerita detail, tak jauh perlu cerita detail. Okay, the value of the data, ni dah nampak dah, ni industri-industri dan sebenarnya ada banyak lagi industri yang terkesan lah dengan the data tadi ni. Kita sebenarnya kita nak tengok value data tu, how big, tapi yang penting value. Okay, next. Healthcare, okay, pun dah ada lah ni, solution, use of data, situation, key outcome, dan sangat tepat lah dia punya cerita ni pada zaman kita COVID sekarang ni. Healthcare kita ni memang dah terkesan dah dengan benda ni, so dia memang kena pakai big data, dia kena ada orang yang cepat boleh analyze big data ni. Okay, public services, saya sebut itu, yang kat sini pun ada, okay. The threat of global pandemics has increased exponentially. Masa kita buat nota ni, okay, masa buat nota ni, cerita pandemik ni bukan cerita COVID ni. Okay, tapi sekarang ni, isu ni dah keluar. Kita dah buat nota ni lama dah, 2015, 2016 nota ni dah ada dah. Okay, threats of global pandemic dan sekarang ni dah berlaku. COVID-19 amat terasa. Okay, so you all kena take advantage lah. Maknanya ada satu sudut negatif sebabkan COVID ni, tapi you all mungkin boleh dapat advantage sedikit lah daripada isu COVID ni disebabkan knowledge yang you all ada ni. Okay, so dah tak payah cerita lah, memang dah zaman kita dah ni, pandemic spread faster. Kemudian kita kena dapatkan more, kita kena gunakan data tu dan kita kena dapatkan outcome. Dan basically KKM kita dah buat lah, Kementerian Kesihatan kita dah buat lah, sekarang ni sedang buat benda-benda tu, cuma mungkin nak bagi data tu lebih tepat lah, dan keputusan yang dibuat lebih sesuai. Okay, next. Life science, okay. Ni macam genom ni, macam DNA lah. Ni isu biasa lah. Ni benda-benda ni tak pernah boom ni. DNA orang tak heran lagi ni. Tapi normally nanti bila dalam lampu orang akan kisah juga. Okay, life science. Kemudian apa lagi ni? The value of the data ni. Smart healthcare, homeland security, traffic control, manufacturing dan dan sebagainya lah. Okay, inilah soalan saya yang saya tanya pada awal tadi. Yang pertama, kenapa kena belajar big data? Yang kedua, nak kerja apa? Inilah ruang-ruang kerja yang you all boleh masuk. Yang sekarang ni memang dah ada tapi perlukan expertise. Especially dalam data analytics. Okay, dan akhirnya nanti you all akan dapat the competitive advantages lah. On top of that. So, yang lain on the other side nanti dapat negative side, you all akan dapat positive side. Sebab you all boleh analyse sekejap. Macam ada benda masuk ni sekejap Saya rasa tapi masuk sampai sudah, saya tak tahu dia ni. Tak ada juga. Okay. Okay, this one percentage of the respondent by data capabilities, competitive advantages. Okay, dah tak jadi advantages dah untuk airline ni.
Okey, nampak eh? Masa kita buat ni memang airline ni gunakan big data ni as dia punya competitive advantages. Dia boleh predict orang nak pergi kat mana, dia boleh kan. Kan macam contoh sekarang kita baru Google je, dia dah boleh bagi kita apa tu? Price, dia dah boleh bagi kita promotion. Faham tak dulu? Tapi sekarang ni airline hampir nak mati disebabkan COVID-19. Walaupun ada advantage kat dia, tetapi disebabkan pandemik dia boleh jatuh. Macam saya sebut tadi, MAS, Malaysia Airline System, hampir-hampir nak mati. Sekarang ni tak tahu apa berlaku dekat MAS. Kalau katakanlah dia bankrupt, dia collapse dan sebagainya, bahaya juga. Sebab itu syarikat kita, syarikat kerajaan Malaysia, kita tak naklah MAS tu sampai tak boleh nak beroperasi. Okay? Tapi dulu dia memang dia dapat advantage. Okay, saya tak baca lah benda ni. Okay, benefits of big data. Okay, yang pertama real time. Okay, kemudian fast forward to the present of the technologies. Okay, kita boleh pergi dengan pantas, kita boleh tengok future. Bukan boleh tengok lah, maksudnya kita boleh predict the future. And kita ada banyak teknologi such as MapReduce, Hive, Impala. Ni semua nanti insyaAllah ada beberapa ni kita akan saya sentuh kemudian nanti. Okay, jangan risau macam benda-benda ni hari ni just introduce je. Okay, masih lagi ada cerita yang sama je ni, benefit of big data. Okay, target customer. Okay, kemudian kita ada importance of kita boleh compare. So on, okay, ni pun saya just skip dulu. What driving analytics organization? Ni. Okay, current business problem provide opportunities for an organization to become more analytical and data-driven. Okay, siapa nak buat ni? You all lah ni. Inilah ni. Ni tadi soalan saya tanya ni. Siapa nak buat? Company sebenarnya ada banyak data, tapi tak ada orang yang boleh buat. Okay. Contoh kat sini ni, business operation. Dari segi sales, pricing dan sebagainya. Desire to identify business risk. Okay. Kemudian predict the business opportunity coming soon, apa boleh berlaku dan sebagainya lah. Okay. And this is what we call as analytics. Okay. Analytics maksudnya kita buat and reporting. Kita dah analyze, kita dapatkan reporting dan nanti at the end of the day kita kena buat decision. Okay, next, laju lagi. Okay, four types of analytics. Yang ni, okay, yang ini mungkin boleh hafal sikit lah ni. Dia kalau ada soalan-soalan macam quiz-quiz ke apa ke, biasanya soalan macam ni dia akan tanya lah ni. Ini untuk for the sake of quiz dan sebagainya lah. Okay, prescriptive. Yang pertama, the types of analytics reveal what action should be taken. Okay, prescribe. Maksudnya apa yang kita akan ambil. Prescribe. Kita prescribe dulu apa nak jadi. Predictive. Predict and analysis of likely scenario of what might happen. Yang ini kita akan tengok apa yang akan berlaku future. Prescribe ni maksudnya daripada analisis tadi tu kita reveal apa yang perlu kita akan ambil. Maksudnya dia dah ada dah description dia tu. Macam kita ambil ubat lah kan. Kita pergi ubat, doktor dah cek-cek dia, dia kata okey, yang ini saya tak boleh nak buat apa-apa tapi saya bagi prescription, dia pergi ke hospital. Maksudnya dia dah ada data tu tapi dia akan prescribe kita kepada the next action tu. Then diagnostic. A look at past performance to determine what happened and why. Diagnose ni biasanya apa yang berlaku sebelum, dia akan ambil data tu dan dia akan buat untuk apa akan datang. Contoh, kalau pesakit tu dia dah ada darah tinggi, kencing manis, dia dah diagnose, apa nak buat dan apa yang akan berlaku, apa yang possible berlaku future. To diagnose. And the next one is descriptive. Okay, what is happening now based on incoming data. To mine the analytics. Ini kita kena mine lah, kita kena lombong data tersebut. Okay, ini dia punya one by one. Saya tak apa nak ulang, nanti you boleh tengok balik. Baca, diagnostic, descriptive. Haus ni. Dah 3:30. Okay, and this is the analytics method. Saya sebaikkan ni, you dah belajar lah. Dalam as a statistician, saya sebaikkan kebanyakan benda-benda ni dah belajar. Okay, predictive, time series, text analysis dan sebagainya. Cuma kita enhance based on the big data punya environment je lah. Okay. Okay, this one kita apa? Sample business problem, qualifier and also analytical approach. Okay, ni pun saya tak pergi detail-detail lah. Nanti kalau perlu nanti kita akan buat case study sikit, tengok macam mana. Okay, who are the people involved in business data analytics and what is your role? Okay, ini soalan tadi ni. Hopefully dia boleh menjawab lah kepada soalan-soalan yang saya pernah tanya daripada mungkin kalau siapa yang daripada kelas 450 dengan saya sampailah 4501 sampailah sekarang saya akan tanya. So biasanya you all datang jatuh dekat mana? Dekat sini. Data scientist. Kalau you all ada knowledge big data ni, dia akan jatuh dekat sini. Data scientist. So, saya ada dia punya, itu ada statistik kerja apa yang tengah boom 2020 ni. Saya cuba cari baliklah. Saya pernah bagi dekat student yang sebelum ni, takut dah terdelete. So top 3 adalah data scientist yang akan boom daripada 2020 sampai 2025.
Inilah kerja yang mungkin you all boleh masuk sekarang ni. Provide subject matter expertise for analytical techniques, data modeling, applying valid analytical techniques to given business problem and ensuring overall analytical objective are met. So ni lah. Kalau database administrator boleh lah. Kalau macam you minat masa 4501 tu boleh dah jadi DBA. Kan? Business user tak perlu. Kalau macam business intelligence analysis ni pun boleh. Tapi kena banyak involve dengan AI lah ni. AI atau artificial intelligence. Kalau data engineer ni biasanya ni budak-budak IT boleh. Yang mana-mana yang belajar pasal sikit-sikit pasal knowledge database tu boleh lah jadi data engineer. Tapi yang data scientist ni kebanyakannya datang daripada statistician ni yang boleh tengok big data. Okay, so kat mana? Yang ini tadi ni. Ni antara tempat yang dia boleh masuk. So hopefully menjawab soalan saya daripada dulu-dulu siapa pernah masuk kelas dengan saya sampailah hari ni. Jadi by today, saya nak you all dah ada target lah sedikit. Kadang-kadang benda yang jadi disadvantage ni adalah advantage untuk you all as a data scientist. Kan? Kita kena take disadvantage lah. You all kena take disadvantage data scientist. Okay? Soalan yang saya tanya dan akhirnya pada minggu ni terjawab sedikit lah soalan tu. Mungkin tak tepat tapi at least you all boleh masuk ke channel tersebut. Okay, apa technical ni, apa benda yang you all dah ada? Quantitative of course dah ada, budak statistik. Curious and creative ada dah, tak ada masalah ni. Technical dah belajar dah dulu, database technical, semua technical, SPSS semua dah tahu. Skeptical lah, yang ni, ni kena check sendiri lah. Communication capability ni of course kena ada ni. Dan mungkin dah jadi satu complete package untuk you all. So hopefully you all take this advantage lah untuk zaman-zaman COVID ni, juga zaman AR 4.0 dan juga dekat era 21st century ni. Bila saya communicate dengan you all kan, tapi actually benda-benda ni you all kena take care bila nak buat. Okay, future of big data. Memang big data ni besar tapi dia ada impact dia jugalah. Kalau dah semua orang main big data tak keluar rumah pun susah juga. Tapi ada firm yang mungkin ambil advantage, ada firm yang akan jadi disadvantage. So tak apa, yang ini kita tengok kemudian. Okay, so habis setakat ni just nice pukul 3:30. Right, so saya open to a question. Kalau siapa yang nak tanya, okay. So sekarang ni kita dah habis untuk yang ni. So sebenarnya banyak pada introduction ni. Nanti insyaAllah nanti kalau perlu saya akan ulang semula lah. On the details. Tapi at least you all dah dapat lah dua perkara. Yang pertama tadi saya tanya kenapa kena belajar subjek ni. Hopefully menjawab soalan. Yang kedua, agak-agak esok apa prospek kerja yang ada. Dan salah satunya dia panggil data scientist selain daripada jadi statistician. Dan statistician ni yang bagusnya sampai ada satu kementerian perangkaan kan. Okay, so sangat bagus ada satu kementerian untuk you all sahaja untuk Malaysia ni, kementerian perangkaan ya. Okay, so ada soalan tak? Saya open for the question. Saya dah banyak bercakap dah ni. So ni pun macam dah macam nak hujan. Saya takut kilat, kalau kilat saya kena berhenti ni. Duduk rumah tak apa nak selamat kalau dia kilat ni. Okay, ada soalan tak? Kibu ni. Soalan, katil apa kita Iqbal? Kita dah nak balik kelas ni. Kilat tak kemana tadi ni. Okay. So kat sini petabyte, exabyte, kisaran dia tulis. Okay, ada soalan tak? Soalan tak? Tak ada yang saya boleh komunikasi, tapi untuk hari ini saya rasa insyaAllah dah menjawab beberapa soalan yang selama ini saya pernah tanya. Dan mungkin you pun dah tahu jawapan dia, cuma tak clear kan. Jadi hopefully dia dapat membantu sedikit lah sebelum kita sambung kepada next lesson yang akan datang. Okay, so sekejap saya cuba buka semula you future ni sampai sudah. Kita boleh buka ni. Tapi biasanya waktu-waktu kita nak tu lah dan kita boleh buka ni. Okay, tak apalah. Saya main dengan YouTube ni dulu. Okay. Right, kat sini ada. Hopefully okay. Online class. Saya
cuba dapatkan dulu satu. Okey, macam ni ya. Saya nak nanti pastikan you bila masuk nanti klik, nanti bila klik dia akan keluar macam tak ada ni. Okey, yang Amir dah buat ni. Nanti dia akan present. So saya session ni habis baru saya boleh verify nanti, tapi yang setakat ni saya tahu semua datang kecuali. Nanti saya verify balik dekat dalam attendance ni. So kalau you nak dapat tanda hijau ni, you kena masuk. You kena masuk you future. Nanti pergi dekat online class, nanti dia tahulah, nanti dah ganti automatically. Alright? Yang lain yang tak buat lagi tu boleh buat lah. Tapi tak apa, don't worry. Nanti saya verify semula. Semua datang. Okay. Ini untuk yang U-Future punya attendance lah. Okay. Dan kalau tengok dekat sini, nanti insyaAllah lah. Kalau buat U-Future ni dah macam-macam ada dah. Ni yang bagusnya. Okay. Kalau dekat sini nanti dia ada recorded link. Nanti kalau saya dah, saya akan download balik recorded link ni. Saya akan masukkan dekat YouTube dan nanti saya akan bagi link dekat sini. Nanti saya update lah. Bila dah ada nanti saya akan bagi link. Nanti mungkin you boleh tengok balik link ni. Okay. Alright. So yang lain tak ada apa dah. So kalau siapa yang memerlukan, nanti saya akan masukkan semula lah dalam YouTube link ni. Okay, jadi tak masalah kalau siapa tertinggal ke tertidur tadi sekejap ke kan. Mana dia tahu petang-petang ni. Nanti boleh tengok semula dekat YouTube. Okay. So insyaAllah kalau mana pula ada ni. Okay, kalau tak ada soalan, saya akan stop dulu recording dan kita akan tamatkan. Ya, soalan tak? Ya, yes, okay, Syaril. Subjek ni ada guna buku. Syaril, okay. Okay, subjek ni bukan dia tak ada buku spesifik. Dia tidak ada buku spesifik. Alah, saya tak buka screen report tadi. Okay, saya cuba buka. Dia tak ada buku, dia tak ada. So, you all kena rely on. Sebab subjek ni dia bersepah. Dia merata. Macam-macam rujukan yang kita gunakan. Jadi, you all kena bergantung kepada nota ni dulu. Okay. Nanti kalau ada apa-apa nota yang sesuai, saya akan supply lah. But normally kalau you all tengok dekat apa tu? Kalau you all tengok dekat dekat dia punya scheme of work ni pun tak ada buku-buku yang spesifik. Tapi boleh je guna. Tapi kebanyakan dia guna buku database je. Sebab kita banyak gunakan yang online punya apa tu material. Yang mana kita dapat, kita akan masukkan dalam. Dia tak ada buku spesifik untuk database yang mengikut modul yang kita ada dalam subjek ni lah. Nah, itu jawapan dia. Okay, soalan lain? So, apa-apa pun nanti you boleh refer back to apa-apa nota yang ada dalam saya punya U-Future tu. Soalan lain tak? Tak ada. Okay, so kalau tak ada, okay, thank you very much. Kita jumpa lagi pada hari Rabu. Okay, kita jumpa pada hari Rabu. InsyaAllah kalau ada apa-apa, kalau ada berita-berita terkini ke, saya akan WhatsApp ke seperti biasalah. Dah tengok pada WhatsApp juga. Okay, so with that, thank you very much. Just nice, nanti jam setengah lebih kurang. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita boleh jumpa lagi pada hari Rabu nanti. Thank you, sir. Okay, saya stop recording. Okay, sama.